Yang lain. Rasanya dah bagus jurusan cemerlang. Apa rahsia? Sebenarnya selain daripada aku belajar kat sekolah ni, aku hanya ambil tuition juga. Tuition? Tuition Alpha. Imran, tolong aku daftar ke pusat tuition tu boleh? Mestilah boleh. Negatif 24, cikgu. Okey, betul. Bagus. Cikgu dengar sekarang, rencana awak makin meningkat. Okey, teruskan usaha. Teruskan latihan. Good job.